Lincah. Macam masa tak stay masa. Mesti nampak perak. Rasa kuat. Okay lah. Cuba ini main ya. Adalah RM10. Ada lah kerja. Reasonable lah. RM10. Oh. Mimi. Ya. Mimi cakap kita pernah datang sini. Ayah kami pernah datang sini waktu masa muda. Muda. Masa korang tak ada lagi anime. Ayah tak ingat. Serius dia ayah memang tak ingat. Sekarang ni kita masuk. Masuk ayah tengok ayah boleh. Ingatan tu boleh datang kembali ke tidak? Dah lupa dah lama sangat. Berapa tahun? Ada 18 tahun yang lampau eh. Pam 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 pam. We are now at sekarang ni kita ada dekat museum di Langkawi. Ayah. Sekarang ni kita tengah sekarang ni kita dah habis makan kita. Nak beli je lah. RM10 ya. Oh, macam mana gambar tu? Tengok. Sebab oh, cantik lah benda ni. Yang sekej. Yang sekej. Oh, macam-macam sahaja hebat. Sofia lari ya. Ya ya. Maju. Maju. Ke depan aja. Maju. Faster. Faster. Shoot her. Shoot her. Lambat. Memang lambatlah. Askar apa ni lembab. Orang ni Mamat, nanti orang marah. Baju batik tadi, RM500. Beli ya? Gila. Beli je, it's okay. Lawa-lawa kan baju kat sini ya? Cantik kan? Kalian tengok ni artikel, kan ni artikel? Tak. Dia memang orang art sini, memang design dia. Biasa dia mahal. Tadi main terpangkap. Now she's your friend. Why don't you ask her her name? You know her name? I forgot to ask her name. Go and ask her lah. Come on lah. Huh? Pergilah tanya. Lisa? Lisa? Lisa dengan adik ke? Pulang ni atas ada hydrate hydrate hey hydrate ni kena bayar RM10 yang color macam mana tak lah ada orang nak tunggu tu ha tu ni set color esok kita pilih design mana ni batik ni batik lah ni batik. Thank you.
Tahun 2003 lah start. Encik Jasni mula buat benda ni masa umur apa? Ke 2001. Umur 2001. Saya belajar, tak belajar, belajar member lah, basic je. Belajar dari kawan, aku buat sendiri. Habis kawan tu sekarang tak? Ada bau ni lah. Oh iya ke? Kami yang cok pacik je. Ni orang seni boleh buat. Macam ni belajar-belajar. Saya tu buat tak pandai pun. Lama mengaji dengan arwah kawan? Ha? Lama kan mengaji dengan? Kerja basic je. 3 bulan ni. Kita buat sendiri kat rumah. Kena kreatif macam ni. Kreatif tak boleh nak. Ya, nak rasa. Imagine kalau kita tak pergi beach saya. Petang nak pergi beach? Tak tahu lagi, kita tengok. Takut hujan. Tadi pun, semalam pun hujan. Oh, besok. Macam idea ni, rasa lain-lain. Besok. Tengok dulu. Besok kita nak balik. Mana boleh? Tak ada plan. Cuma gitu je. Ini kira lilin lah kan? Yang melekat. Melekat kan? Lilin cair. Ini untuk koral. Dia jadi cepat tu. Siap. Ini dah ada orang tempah lah ni. Ini untuk 4-0. Oh, 4-0. Oh. Sebab ni. Sehari ada jual. Kosong lagi. Betul macam tu yang terjual tak tidak. Saya kosong. Dia terjual. Saya nampak balik. Cik Yasin ni memang asal orang Langkawi kan? Haa, Aduh lebah, aku duduk. Cuba. Untuk kamu. Tumis tak nak. Untuk esok. Esok pun ke? Ini ragat dia. Oh, apa? Cuba je lah. Mama ada baik tu. Janganlah maju. Kau belilah aiskrim tu. Saya dah apa ya? Tak ada apa dah. Gelik ya. Dia buat besar ya. Besar. Ini tak peluk, ini tak peluk. Pahlawan Iban. Duduk sebelah tu. Lari. Sebelah sini. Adik. Ya. Tengok Umi, tengok Umi. Besok tengok sini lah. Eh, jatuh gambar tengah. Iban ni orang mana? Kenapa abang ambil gambar suka macam ni dagu tu? Ke rendah? Esok, Iban ni orang mana esok? Kawan, dia daripada negeri mana? Sarawak. Iya ke? Bukan Sabah ke? Iban bukan Sabah ke? Sarawak. Kakak gambar dah, ayah. Ayah ambil video. Alamak, ada ayah punya shadow.
Berapa centigrade tadi? 1000? 1100. Sekejapnya? Dalam masa seminit? Boleh ada keras. Oh, kalau lambat keras. Buat, keras. So, dia 1000 ni. So, yang luar ni lah, dah bubur. Dah bubur lah. Dah bubur lah lapisan luar tadi. Dalam apa tu, dia masih 12 jam tu dia sejuk. Dan besok saya akan asah bawah dia bagi rata, saya dulu. Oh, boleh simpan dalam oven 12 jam? 12 jam. Oven tu pernah padam ke? Ke 34 set? Ya, 24 jam. Mana ni? Tak, yang simpan tu nak bagi sejuk tu, oven sejuk lah. Oven yang panas, dia sejuk. Tempat sejuk 12 jam? Ya. Boleh simpan nak bagi sejuk tu, dalam tempat sejuk? Abang panas. Abang panas? Dia tak cair tak? Saya sampai tak rasa. Saya sampai cukup cair. Dia kan kelain kan ada tahap didik, ada tahap tak didik kan. Kalau nak bagi suam, dia akan pukul tahap didik. Dia didik kan. Tapi kalau dia tak nak, dia bagi cair je. Dia tak ada tahap cair. Dia tak tahap yang dia. Yang ni dia buat pada apa? Ini bahan yang sama. Kala powder tala rocker bagi dia beli kat dia pasir kan pasir daripada ni kita lebur dia cair pasir biasa tapi dia cuci ya. Kita masak yang tadi merah menyala tu ni ada yang dia ni Mama nak tengok okey kena pecah tadi powder berapa lama dah Encik buat? Yang penting ni 16 tahun. 16 tahun? Buat dah 21. So yang Kristian ni banyak hantar ke mana untuk dijual? Oh kat sini je. Oh, okay. Tak ada ekspor, tak ada hantar luar lah. Orang beli sini buat keluar ramai. Banyak? Pelancong ramai lah sini. Oh, okay. Pelancong terasa lama ni pun kan ni? Tak ada, saya ada musim. Juga musim ni? Jadi cuti sekolah ramai lah tak? Di umum ramai. Cuti sekolah, mak bapak tak cuti. Oh. Anak-anak cuti. Okey. Kalau cuti umum, semua satu family cuti. Yang kerja gila. Memang public holiday lah. Public holiday. Macam raya mereka. Yelah kalau hujung tahun, sana mak bapak boleh cuti kan? Tengok. Ini mak bapak kerja boleh tu tak dapat cuti. Kerja kerjaan. Dan kenapa dia buat tadi yang kering? Ya. Tak sungai. Tak pecah kan sekejap. Dalam masa sejam boleh dapat banyaklah yang sculpture ni. Kalau buat satu pun dan 60 lah ya dah. Pakcik macam mana dia buat? Untuk macam ni ya tadi kecil-kecil dia. Ah,
bukan ayam tu burung. Oh ayam. Ah. Oh dia lagi pandai daripada ayah dia. Ayam mana ni? Ayam mana ni? Ipoh. Mana? Ayam. Bantu merah tu. Jom. Ini apa ni?